Assalamualaikum anak-anak. Jadi hari ini kita akan belajar tukar pecahan kepada perpuluhan. Minta dan mohon semua murid-murid buka buku ataupun rujuk buku teks muka surat 10, 11 dan 12. Jadi cikgu terangkan untuk soalan contoh yang pertama. Tukar pecahan kepada perpuluhan. Baiklah, pada soalan yang pertama, pecahan bahagian putih ialah 1/10. Pecahan per 10 boleh ditukar kepada perpuluhan. Jadi, setiap pecahan kita dah belajar pecahan sebelum ni. Jadi, semua pecahan tu kita boleh tukarkan kepada perpuluhan. Untuk hari ni kita belajar macam mana kita nak tukarkan pecahan per 10. Pecahan per 10. Kita tukarkan kepada perpuluhan. Jadi yang ada per 10 je, di mana penyebutnya adalah 10. Jadi untuk kita lihat tengok sama-sama, kita lihat sama-sama 1/10 dalam perpuluhan, kita boleh sebut dia sebagai sifar perpuluhan 1. Cikgu ulang, sifar perpuluhan 1. Kita tak boleh sebut 0.1. Kita sebut sifar perpuluhan 1. Bagaimana pula kita nak menulis? Menulis dalam bentuk perkataan ataupun dalam angka. Jadi, ia ditulis sebagai sifar perpuluhan 1. Kita tak sebut sifar titik 1. Salah. Sifar perpuluhan 1. Tu namanya yang tu. Yang ada titik ni, kita namakan dia sebagai titik perpuluhan. Jadi, mana-mana yang pembawa ataupun penyebutnya adalah 10. Kita akan tukarkan dia ke dalam bentuk perpuluhan. Untuk pelajaran kita hari inilah. Baiklah, kita pergi satu persatu. Untuk soalan yang kedua. Lihat pada soalan yang kedua. Soalan yang kedua ataupun contoh kedua. Baiklah. Lihat bahagian merah. Lihat bahagian merah. Tulis 2 daripada 10 bahagian dalam perpuluhan. Jadi, dia minta kamu tulis 2 daripada 10 bahagian dalam perpuluhan. Macam mana kita nak tulis dalam perpuluhan? Baiklah, kita lihat satu persatu. Murid lelaki tu, budak lelaki tu dia cakap, saya tulis dalam perkataan. Jadi dia tulis sifar perpuluhan 2. Lihat pada gambar rajah ini. Yang berwarna merah, kita lihat yang berwarna merah. Kita dah belajar dah sebelum ni. Berapa yang berwarna merah? Ya, betul, 2. 2 daripada 10 semua sekali. Jadi 2/10. Jadi, dalam perkataan, kita boleh sebut ataupun kita boleh tulis sebagai sifar perpuluhan 2. Kita boleh tulis sebagai sifar perpuluhan 2. Baik. Sifar perpuluhan 2. Lihat kat sini. Sifar perpuluhan 2. Sifar perpuluhan 2. Kita boleh tulis sifar perpuluhan 2. Bagaimana pula kita boleh tulis dalam bentuk angka? Kalau dalam bentuk angka, macam mana kita nak tulis? Dalam bentuk angka. Baiklah. Dalam bentuk angka, yang murid perempuan ni dia kata dia nak tulis dalam bentuk angka. Yang lelaki tadi tulis dalam bentuk perkataan. Baik. Untuk dalam bentuk angka, dalam bentuk angka,
Okey, kita boleh tulis dia sebagai sifar perpuluhan 2. Okey, sifar perpuluhan 2. Macam ni. Yang murid perempuan ni buat. Okey, sifar perpuluhan 2. Sifar perpuluhan 2. Okey. Bukan 0.2 sifar perpuluhan 2. Okey, jadi kita tengok lagi. Kita lihat lagi. Seterusnya contoh yang ketiga. Okey, contoh yang ketiga, macam mana kita nak tukarkan? Okey, semuanya dalam bentuk perpuluhan. Okey, cikgu terangkan satu persatu. Yang pertama, 1/10. Okey, dia akan jadi, kalau 1/10 dia akan jadi sifar perpuluhan 1. Kalau 2/10 dia akan jadi sifar perpuluhan 2. Kalau 3/10 dia akan jadi sifar perpuluhan 3. Manakala kalau 4/10, apa rasa-rasa? Apa rasa-rasa kamu? Apa jawapannya? Sifar perpuluhan 4. Okey, teruskan lagi. 5/10. Okey, 5/10. Okey, jadi apa? 5/10 jadi apa? Sifar perpuluhan 5. Seterusnya, seterusnya lagi 6/10 sifar perpuluhan 6. 7/10 sifar perpuluhan 7. Jadi 8/10 sifar perpuluhan 8. Manakala 9/10. Okey, apa yang akan ditulis? Ya, betul, sifar perpuluhan 9. Baiklah. Okey, kita lihat tukar kepada pecahan. Macam mana kalau kita nak tukar kepada, dia suruh tukar kepada perpuluhan, tukar kepada perpuluhan. Okey, soalan beri kamu dalam bentuk pecahan. Macam mana kita nak tukar dalam perpuluhan? Baik. 2/10. Okey, macam mana nak tukar dalam perpuluhan? Kita rujuk pada garis nombor ke atas tadi. 2/10 jadi sifar perpuluhan 2. Okey, 4/10 akan jadi sifar perpuluhan 4. Seterusnya, 6/10 akan jadi sifar perpuluhan 6. Manakala 9/10 akan jadi sifar perpuluhan 9. Okey, jelas ya? Baiklah. Kita dah lihat, macam mana cara menukar. Mudah saja. Maknanya ada satu tempat perpuluhan. Apa maksud tempat perpuluhan? Satu tempat perpuluhan bermaksud selepas titik perpuluhan, hanya ada satu sahaja angka ataupun nombor ataupun tempat. Satu sahaja. Sebab apa dia satu? Sebab pada pecahan tu, sifarnya ada berapa bilangan sifar? Ada 1. Ini untuk memudahkan awak fahamlah. Sebab kat sini ada 1. Ada 1 je. Jadi ada 1 tempat. Kat sini pun ada 1 je. 1 je sifar. Bilangan sifar tu ada 1. So, dapat titik perpuluhan pun ada 1 je tempat. Yang cikgu dah gariskan berwarna merah tu tadi. Baiklah. Kita teruskan lagi dengan contoh yang keempat. Saya warnakan sifar perpuluhan 4. Murid perempuan tu kata, saya warnakan sifar perpuluhan 4. Jadi, macam mana cara nak tulis? Ya, betul. Kalau cara tulis, inilah sifar perpuluhan 4. Sifar perpuluhan 4 ditulis dalam angka yang ini. Manakala saya warnakan 9 daripada 10 bahagian. Ayatnya sama juga dalam bentuk pecahan. Ada perkataan daripada. Warnakan. Warnakan 9 daripada 10. Maksudnya 9 daripada 10 boleh juga ditulis dalam bentuk pecahan. 9/10. Dan apabila ditulis dalam bentuk perpuluhan, ia akan jadi sifar perpuluhan 9. Soalan yang pertama. Lihat gambar rajah yang bulat.
Kemudian, lihat lagi satu gambar rajah. Yang manakah sifar perpuluhan 5? Mengapa? Okey. Yang mana satu sifar perpuluhan 5 ya? Okey. Kita lihat gambar rajah yang bulat tu. Yang pertama tu. Okey. Kalau kita lihat pada gambar rajah, kalau siapa ingat lagi pelajaran kita sebelum ni, pecahan mesti mempunyai saiz yang sama dan rupa bentuk yang sama. Dibahagi sama banyak. Jadi kalau kita lihat yang bentuk bulat ni, okey, dia dipotong tak sama besar. Okey. Awak lihat dekat sini. Satu bahagian seorang akan dapat yang ini. Orang yang pertama ni dapat yang macam ni. Okay, contoh orang yang pertama dapat bentuknya macam ni. Orang yang kedua pula, dia dapat macam ni pula. Orang yang kedua dapat bentuk yang macam ni. Jadi, tak sama. Bentuknya tak sama. Jadi, tak adil. Dan pecahan ni kena adil. Fair. So, kat sini tak sama. Jadi, kita tak boleh kategorikan dia sebagai pecahan. Okay? Sebab tak sama. Rupa bentuk tak sama. Kita lihat gambar rajah yang kedua. Gambar rajah kedua, okay, bentuknya segi 3. Walaupun ada yang bentuk macam ni. Okey, lepas tu tertongging, terbalik ni macam ni. Tetapi kalau kita terbalikkan, tetap bentuknya ataupun saiznya sama. Jadi, mana yang sifar perpuluhan 5? Sifar perpuluhan 5, okey, kita apa-apa kita keluarkan dulu dalam bentuk pecahan. Okey, berapa yang berwarna pink? Okey, warna pink ada berapa? 5. 5 per semua sekali ada 10 bahagian termasuk yang berwarna. So, 5 per 10 apabila ditukarkan kepada perpuluhan akan jadi sifar perpuluhan 5. Okey, baik. Seterusnya kita lihat contoh yang kedua. Soalan yang kedua. Apakah pecahan bahagian merah? Okey, lihat sama-sama. Yang berwarna merah ada 2. Ada 2 bahagian. Okey, daripada semua sekali ada berapa bahagian semua sekali? Okey, kita kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya, ada 10. Jadi, pecahan yang berwarna merah adalah 2 per 10. Okey, ini kita namakan 2 per 10. Baik, kita lihat lagi soalan seterusnya. B. Okey, pecahan yang berwarna merah. Cuba kamu jawab. Okey. Pecahan yang berwarna merah, okey, kita lihat ada berapa bahagian? 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 bahagian yang berwarna merah per, okey, jangan lupa per, okay, sebab kita nak dalam bentuk pecahan. Per dengan berapa semua sekali? Okey, semua sekali ada, ni tadi dah 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jadi semua sekali 10 bahagian. Jadi pecahannya adalah 5 per 10. Okey, seterusnya, apakah perpuluhan bahagian biru? Okay, kita cuba jawab terus. Kita terus jawab dalam bentuk perpuluhan. Okay, tapi kalau awak keliru, awak boleh juga keluarkan keluarkan dahulu pecahannya, okay, daripada gambar rajah yang diberi. So, dia nak yang berwarna, dia nak yang berwarna biru. So, nak warna biru. Kita tengok yang berwarna biru. Memang sememangnya ada 10 bahagian ni semua. Okay, kita lihat. Okay, ada berapa? Ya, betul. Ada 9. Okay, ada 9. Okay, yang berwarna biru daripada 10 bahagian. So, kalau kita nak tulis dalam bentuk perpuluhan, okay, kita namakan dia sebagai sifar perpuluhan 9. Okay, sifar perpuluhan 9. Manakala B, okay, berapa yang berwarna biru? Bahagian yang berwarna biru? Ya, betul. Ada 4 per 10. Okay, kita tukarkan dalam bentuk perpuluhan. Okay, lihat sifar perpuluhan 4. Okay, jadi jawapannya adalah sifar perpuluhan 4.
Okey. Yang ni tadi sifar perpuluhan 9. Okey, seterusnya tukar pecahan kepada perpuluhan. Tukar pecahan kepada perpuluhan. Okey, 1/10. Kita nak tukar dulu pecahan. Okay, nak tukar pecahan kepada perpuluhan. Ni pecahan ni, yang dia bagi ni pecahan. Okey, A. Kita buat A dulu Kita buat A dulu. 1/10 jadi berapa? Berapa ni 1/10? Sifar perpuluhan 1. Okey, ingat balik. Okey, cikgu ingatkan balik. Macam mana nak tahu? Okey, awak tengok kat sini tahu. Okey, ini atas dia ni 1. Okey, pengangkanya 1. So, sinilah pengangkanya. Okey, 1. Kalau pengangkanya 2, jadi 2. Okey. Okey, seterusnya. Okey, lihat lagi B. 5/10. Sifar perpuluhan berapa? Berapa pengangka dia? Ya, 5. Okey. Mesti lihat apa cikgu cakap? Pengangka. Okey, yang ini ni 5. 5 kat sini. 1 kat sini Okey, seterusnya lagi. Okey. Soalan C. 6/10. Okey, 6/10 jadi sifar perpuluhan. Ya, betul, 6. Okey, awak perlu lihat yang tadi. Nombor 6 ni. 6 ni pengangka letak dekat selepas titik perpuluhan. Okey. Seterusnya, akhir sekali. Okey, akhir sekali adalah 8/10. So, 8/10. Okey, lihat 8/10. Sifar perpuluhan 8. Sama juga, awak lihat berapa pengangkanya? 8. Okey, jadilah sifar perpuluhan 8.